dulu bensin. Baik, dulu bensin ni posisi sebelah kanan, nampak sebelah kiri. Okey, sehingga attacking dah. Awak masih sini. Tapi kau nak awak ada sini. Pergi tarik tu, tolong. Tolong kawan. Okey, kita tak ada tak menyerang tak apa. Apa kita ada? Kalau dengan Izzat, stay dulu ni. Batu separuh. Okey, kita tak nak lose. Ya? Lawak tak bermain dengan elok. Kalau awak terus bawah kita dah. Awak kalah sini, out, habis. Tak boleh balik awal. Okay, kalau nak pergi ke sekolah kita, perlu menang ini. Simple. Ha? Buat macam mana pun, perlu menang. Okay, out, out, habis. Kau nak 100%. Semua tekan habis. Semua tekan habis. Boleh? Okay, jangan bagi dia bawa bola. Jangan bagi dia pegang bola lama. Boleh? Boleh. Let's go! Cepat, cepat. Habis. Ha,
Ikut Ainul.
Syarat, syarat, syarat mereka.
Thank you.
Oh gosh.